Assalamualaikum. Kembali lagi di channel ini Putra Aceh. Ini hari ini kita buat nasi goreng kampung. Bahan dia nasi goreng kampung. Pernah dengar di Malaysia banyak jenis nasi goreng. Pertama kali kita letak bawang putih dengan cili, 2 ketul. Habis itu kita masukkan kangkung. Habis itu kita masukkan sambal belacan namanya itu. Sambal belacan. Ini nasi goreng kampung. Dan lepas itu kita masukkan ayam sedikit, ikan bilis sedikit. Dan lepas tu kita masuk telur sikit. Ini namanya nasi goreng kampung yang ada di Malaysia. Nasi goreng kampung ini berasal dari Thailand. Iya, pandai tukang masak. Goyang goyang terus. Goreng kampung kuali goyang. Nasi goreng kampung kuali goyang. Tukang masak pun goyang sekali. Yang di bubuh itu kicap sotong 2 sedu, namoto sedikit, gula sedikit, chicken stop sedikit, safiram sedikit. Nasi goreng kampung. Tukang masak sudah goyang, kuali goyang, tukang masak goyang sekali ya. Tengok dah goyang tukang masak. Hari-hari goyang. Halo bro, inilah nasi goreng kampung. Nasi goreng kampung. Macam ni lah cara buat nasi goreng kampung. Lauk dia tu ayam, bagi ikan bilis sikit. Senang je cara buatnya, simple. Ini sudah siap nasi goreng. Macam ni lah nasi goreng kampung. Nasi goreng kota belum ada. Nanti kita buat nasi goreng kota nanti. Ini nasi goreng kampung, betul-betul kampung. Kampungnya berasal dari Thailand. Oke bro. Yang lebih jelas, simakkan video ini sampai habis. Oke bro. Assalamualaikum. Terima kasih.